hari ni buat tuturun untuk air tuduh. Air tuduh bawah. Air tuduh. Bawah. Hari ni kita akan hijack. Hi, welcome to my channel. So, kita akan hijack Taufik Wahab pun channel. So, kita akan record. Pusing, record buka sendiri. Usama bin Adin. Ini Fatah. Fatah dia kecil-kecil. Sekarang dah besar. Apa gangster? Fighter. Ni The Last Witches. Witches. Dukun. Okay. Keadaan ni sebelum di makeover, sebab masing-masing dah keluar sini. So diorang kata nak buat bilik masing-masing. Apa komen anda? No comment. Sorry, no comment. Yes. Let's move further. Pada sleep over there. Dapur. Ni kita orang punya. Kalau ada balik-balik dah, aku akan berbual sini kat rumah. Okay lah. See you. Bye.